Gordona! Sumaedan! Gordona! Sí. Ahí va. ¿Ah? ¡Ande, padre! Nama beranak nak terfakat ni. Akam? Yum nuf tegaru? Bayar nanti jijiran tu. Si. Amma dekan nuf jiasan. Jiasan tu ya. Jiasan ke sata kena jijiran tu cula. Kena jijiran tu. Wah. Anu jatang jadi mana jat tegaru? Ati biyan jirtu. Akam? Wah anu jat nembare mayu. Lak ke nembare? Harang sar kebetul. Si. Nah. Arakite? Boksenya, boksenya pilihati kan kesati. Saya tak kofa tahu. Tanah boda. Arakite? Bukanlah. Kastanan. Biya Kenya, wam sisdeje curaka. Biya Kenya kofa dari mak afro tan kofa, mak afro hun cuma wam sisi. Ya, bahaya wam sisi itu. Segale. Si. Ya, portulasi. Biya seti boleh kah? Biya nanti boleh. Jaru, mak akana lama tu kena wam. Mak akana? Enak. Ini senjen nari. Ini mak asanggau rakenya, teh cuma taf. Segale, amma. Buirish. Fantish, segale, Danish, das Fish. Kena undan, kamin suam nere, mata kena undan kapit suam. Kesuma British, British, British jadi nama. British, segale, angkas jadi itu nama. Arabi, Arabi. Selah. Abaju, abaju, si. Ah, garuati. Ya, portola. Ah. Ya, makaji jirat iranan jet. Si, British jet iti nawami. Kana boda. Ani sitime. Eh, riyo ni ko malaji na nimo. Oto riyo ni ko asin asin na agani. Kuni. Makan nabadi. Eh? Makan nabadi ko famiti. Makan sanyi ko yubadi. Sigale. Padin duntu. Ama mila limi. Onin durgumi. Muhati galu. Eh, pun bisa beris, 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 beris. Oh ni jadal, mal. Setahu lah tu. Akan semal mal kabar. Volto. Eh, ini si. Lah, mak akanan, lemat akan awam ni. Sif gale, over party, beris, fantish, danish, tas fish jadi itu awam. Agus. Sudah aku nak terfakat. Tari walbe aku dan dia nyamati. Wanan sudah aku nak. Walau baru bawa ni. Walau baru. Beri sinjir dong. Sifan nanjir. Sifan nanjir ani. Tansi nasi tinar kamu me. Luga. Luga nasi tinar kamu. Ane kaya round dah semua tingkap. Nari fatai. Eh baik nari. Nambare ya tari. Nak simbar. Simbare. Wuih. Mal. Atleti nambar. Atlet itu apa? Ugai. Ugai Arabi. Ugawa kasim barre? Atlet itu? Mana wala barre? Soli soli. Atlet berisin je dama? Ugaan mu atlet itu terbaik yang dikisifat really. Atlet ini nanti. Wow, make apa figda? Maraton itu ada. Ugai itu. Ugai Arabi. Wow, atlet itu terbaik yang dikisifat. Ifa mau ansim barre figda? Tahu benda agak. Ifa magara meter aku mani ku kudanisi. Ugai.
Yala injira. Baik garis dah. Jolleng kenyi Yoruba ini era fi. Eh, amma baka walet tolik tufne. Ega yoro kamera walargin. Mahal. Si, nari fatemo? Hai, nama bila mira. Shay way red hune. No, ar anatin tol. Yoro kamera. Natin tolor. Mahalif. Ar umam muta uka bala. Laki laki yoro kamera. Men turtu. Kontrata taksi kabat tedem. Ya Allah. Arabir. Shakatin rakati male. Mahal. Ar yoro kamera walagarra. Ukuma lukuma. Amma nari. Manta wa. Aropa selan dia. Serli, waktu bayi dia muni dan desa. Mana wajah jaduka? Wajah temu unjurani, mewa. Unjurani dapat muni dan. Kau toleh itu ko? Wanu gatio? Ah, aja jadu wanu gatis. Toleh kan ugamu, wajib kau kapot rasa nafiti. Ah, anak mu jai. Shay, mai, wan alkohol wain udu. Ah, ni cum trailing kau jenna bayi. Aha, kondisi mal mal kan. Shay, anak hei. Toleka. Kena bila, hasilnya? Bukan bil bilun kau tu le. Nampi ama miskoli malah bil bilu iser. Karding ke sakit evita. Karding. Eh, behi mugu tu. Mal ibu ada tisu buta rakinan kau. Oh, sir, rakin sakabrish. No, rakinan kau. Boleh tisu buta duga. Kalau kamu ni kayak kamu beredi, eh? Beredi mesti. Nyata mau ganti dursa polis. Benda fikir kena mit hoji. Siapa ni? Kamu kau fikir di sini? Relax, gur. Main, abdul fikir. Nama cufa, full kes. Nyata nama cufa. An mau kau fatunga. Karena Davis. Laki ugali, nama fara nama titol. Oh, maga nama gal galah bari. Training tingkanya. Toleka. Karena aku. Dugi. Faya kiti. Galah terapi. Jalan ni kau nanti. Ah, kau nanti ga kacor rentori. Muka. Ga galah fon doratimu. Rabi sih, nak kena juga rabi pun. Malik. Wih, ini aku koroi. Kena macam macam. Arah kiri. Aku kor. Mungkin kau. Nenek sorry. Asal kata itu buat teh. Kau mau nama cintu loga cheers. Aku rumah. Marah kau. Okay. Okay. Hah? Eh, banyak kali ya. Ma, mana bisa? Bisa? Oh. Nya, tu balik. Nya. Surang kena kembali dah. Kembali dah. Bisa si fidur di dalam ini. Nyata gari dah. Boleh? Boleh. Nyata gari juga. Baik. Harga kian ikat tu? Kalian buka ilin kau makan kini payah dah ni. Jadi nak motor leka. Asin ni kat tu? Nen ni kat dah boleh on ni baru. Tole. Debbie nak fidi ka? Debbie kamu. Okay? Debbie kamu. Ada muka? Baik, iru, baik. Mali nyeroda bari.
Ama malu asih mama nanti sini. Iyo ramal ni kasih. Mana ko aldena ni odat dulu. Mana sih lalte dia gitu. Malu guna beta. Bos akan asih tu naik. Malu sih. Wah gari mesti tu gua. Mulia tu kau tin wanti kau untuk itu kau. Anis mana berak ni. Mana malah dia gitu. Like tuan berak dia tu kan. No. Wah itu mahu tu kau pau kau. Mulia tu kau tin malu tu aite tu beri. Mana mari mana malah dia. Like euro keberani lagi. Malif. No, baik segala tifat. Amma dia muka malif, baik ini berfaccai tu. Ana berish bira wana kasinjiru. Buya sokko malto en tsegan ma yo haso kanan jalo. Oh. Ma sote. Number yati. Burish. Ma sote. Indem tum dem tu. Buro la gorra rakon ka bu burish. Ah. Ma sote burish la ki buro la gorra. Burish. Ma chuke ti garu. Bortola!